Hello, bye bye. Ate, I'm with Captain. Captain Stone, how are you? Come on, have a gun. Shut up, sit here. I've got a sola. Zamtra. Bang, what's young? Rock, rock. Bang, what? Duan beri dia dah mak. Engkap macam ni. Kita nak mak dia so je. Sustain dia mak. Sustain. Sebab dia so. Masuk pendiam. Ni apa lepan? Mobil lepan na. Encik pek sana na. Kemana sana? Ia pek sedang untuk serai. Ikan fruit. Beri-beri tasty. Nuwi dulu bendera baik yang ikut ni bang stun ya aku sanggup saya mau kejap dia mesti so biji umi ini lesenya Oh him mang? Oh him dah. Beri cepat eh bang. Ini video kelambat di kedai cilong. Boleh peralok apa orang inga kelambat di kedai yang ini. Ada ni video lah. Kelambat kedai cilong yang ini. Iku beli viewers ki bakar cani yang ada viewers viewer. Ba i viewers di September ba i mencaningan support support kira aku payment kia memanci makan di play cuma ini ha video.